Oh. Hello. Nah, kau de. Maldini katakan ni, kapu mata dia katakan ni. Oh, Maldini kau de. Ni Maldini ni Samantha katakan ni. Samantha? Oh. Again. Ni api ni nanggi hari ni kapu mata ni. Evilla katakan ni dia mati tetap ni mau phone ni kini kau tahu lah nanti kapu mata. Mokad de. Ni api nanggi ඉන්නේ රැටේ බය වෙන යන්ත්‍රයක් දාගන්න තමයි ඕනි. යන්ත්‍රණම් දාන්නේ නැහැ මහත්තයා. එන නූලක් වගේ එකක් එහෙම. ඔව්. බලන්න ඕනි. අපි හිත ඉන්නද? හිත එපා හිත මං අර නැහැ. කවද්ද සෙනසුරාදාට ඉන්න ඕනි කොහොම හත්ද? සිකුරාදා වෙනසුරාද. දැන් සිකුරාදා සෙනසුරාදා විතරක් දැන් කවුම හත්ද නිකන් ෆයර් වෙනවා වගේ වෙන්නේ. Hah? Sikurada, senusada lagi. Kita dah dengan kamu hantar fire ini. Nah, ambil amma kita hitam dah kini amma fire ini hutiga putu. Kari pakai. Fire ini dah kena kan kalau ini kari pakai me. Mau tu hukum kan tu hitam me rasa lah tu kira. Me amma tu hukum kan tu hitam me pola lagi. Nona mata me membara me skor dah lalu. Ame buat ke? Tu hutiga putu. Ada dekat dalam kita dalam amma kita hitam me mail kita telan kari pakai amma jangan kani. Kari pakai me. Ini tiada tu dia pun phone ni ke? Kari wala keran tu buru ente pa hutiga putu, wajah bu amma tu bandan tu pa phone ni agak tera. Ekko batam kala me kari pakai me kari pakai me kalau apa yang ini kita pakai kari apa apa me amma tu hutar me me amma tu hutar me hutiga bu kalau tu tu dah keran. Nangi nangi yo hutar lama mata hukan deh lagi ni jeng. Kalau apa mungkin lo kya? Hari kaman ni kerja apa nangi berla deh na kapu aye. Me kalau apa ni kita pakai. Mister kapu. Me amma tu hutar me tu itu bang hutiga putu kari pakai yo awak jahat tu hutiga putu pandu bawa ni hukal hambe. Kari pakai me nangi. Kerja keran nak pulua. Nangi tu, nangi tu macam mana? Nangi kerana apa? Mehir. Nangi ni macam mana? Tukar nama mehir kerana. Nangi kamu macam apa? Nangi ni me. Kuyatok. Atsam kian ni orang payah pun ada terima. Mata payah pun orang balan tu orang hutiya buta. Orang kumpul kita kau dua hari hutiya kerja pakai tu. Water hukum orang terkenal ni. Me. Mama tu hukum orang tu. Hari itu pun hari hutiya tu. Kuyat. Kuyat. Dewa baru macam yang ini macam ni. Dewa baru ni ni hutiya buta. Payah nangi ni orang kerja pakai tu. Kuyat. Kocir kita aduk opet dari anu ada. Nah, anda boleh tahu dengan anda, ini boleh bonda berkerik pakai. Nah, apa yang nangi itu jangan ikut dahan ni pakai sih, niat. Nangi itu jangan tahu hutte, hutte apa bawa kerana, apa kerana, kota dia apa tiada hutte lah. Ini nangi itu nangi itu kerana mahatai, panci boleh lagi kap mahatai itu hari itu dahan pun orang ini. Ini. Ek mama hukar kerana matonya hari jero begini nanti yang kau hutte apa tuh kerik pakai. Awak jatuh. Ini apa yang nangi itu hati dia mat madi kini, kap mahatai pun orang ini mukar na. Mata kunter hukar tu pulau, mata kunter hukar, pada kunter hukar buru di. Ada kak mati, amma tu pun macam ni. Dia ambil amma tu hukar, mang dia amma tu hukar, jangan dia amma tu hukar, dah tu itu lagi kerip pakai. Dia amma tu wadah ni tu hukio kalah ni, kerip pakai. Ni kian tu pun dua hari hukar, ambil puna, kerip pakai. Mister kapu, pula kapu, pula kapu, pula kapu, pula kapu. Dia amma tu hukio, dia amma orang kapu, dia amma tu apa? Ada ni hukar, kerip pakai. Apa ni kata orang? Dia amma tu hukar, pula kapu. Dia amma tu hukar, dia amma hukar, dia amma hukar. Dia amma tu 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 hukar, dia amma hukar. Dia amma Benar, Rah tu pekak, amma tu hukum agan tu tanggalan ni. Jadi tuan, dayu palit lagi ni. Jangan apa hukum juga, me. Kalau jahat tu hukum bola tu orang ini jangan ngadap dekat orang jahat tu. Amma ni hukum main kat dekat inilah orang kerip pakai. Kalau jahat, jangan apa hukum agan hukum agan. Yangan tiangan dayang di itu. Buat hukum agan dayang di itu. Amma tu yangan dayang di itu.